Teknologi digital bukan lagi sekadar mengubah cara kita bekerja atau belajar. Ia juga sedang membentuk semula cara kita berfikir, berhubung dan hidup sebagai sebuah masyarakat. Perubahan ini tidak hanya memberi kesan kepada individu, tetapi juga pada budaya, nilai dan struktur sosial secara keseluruhannya. Dan inilah yang kita panggil kesan mikro iaitu kesan yang berlaku pada peringkat masyarakat dan budaya. Dalam bidang sosiologi, ada pandangan yang mengatakan bahawa perkembangan teknologi bergerak lebih pantas berbanding perkembangan budaya. Ini bermaksud dunia digital terus berubah dan berkembang. Sedangkan, nilai dan panduan moral masyarakat tidak sempat mengikutinya. Akibatnya, Ramai pengguna media sosial termasuk anak-anak muda mudah terperangkap dalam keadaan yang dipanggil anomi digital. Anomi digital berlaku apabila seseorang hilang panduan moral yang jelas ketika berinteraksi di dunia maya. Apabila panduan nilai tidak jelas, seseorang mudah beranggapan bahawa semua pandangan boleh diterima walaupun bertentangan dengan agama dan budaya. Inilah yang dinamakan relativisme moral, iaitu keadaan di mana seseorang tiada pendirian tetap dan menganggap semua tindakan boleh diterima. Jika keadaan ini berterusan, anak-anak akan membesar tanpa sempadan nilai yang kukuh, sekaligus melemahkan pegangan agama dan jati diri budaya. Dalam masa yang sama, kita juga perlu berhati-hati dengan bahaya fundamentalisme melampau. Ini berlaku apabila seseorang terlalu yakin bahawa hanya pandangan dirinya yang betul lalu menolak atau menghina pandangan orang lain. Kedua-dua keadaan ini sama ada terlalu bebas atau terlalu keras boleh menimbulkan ketegangan dalam masyarakat. Ibu bapa memainkan peranan penting untuk menanam kefahaman yang seimbang dalam diri anak-anak. Anak-anak perlu belajar menghormati budaya dan agama sendiri sambil memahami nilai kemanusiaan sejagat yang menekankan hormat, tolak ansur dan kasih sayang. Malaysia merupakan sebuah negara yang kaya dengan kepelbagaian agama dan bangsa. Tanpa panduan nilai yang kukuh, perbezaan ini boleh membawa kepada konflik sama ada di dunia nyata atau di alam maya. Selain nilai dan budaya, media digital juga membentuk cara kita berfikir dan menilai sesuatu isu. Inilah yang dipanggil pengaruh ideologi, iaitu sistem kepercayaan atau pemikiran yang boleh mempengaruhi pandangan kita terhadap masyarakat. Ideologi boleh bersifat positif apabila ia membina pemikiran yang terbuka dan menyeluruh. Namun, ia boleh menjadi berbahaya apabila disempitkan untuk kepentingan kumpulan tertentu. Ideologi sempit ialah pemikirannya hanya menjaga kepentingan satu kumpulan sambil menindas atau menolak kumpulan lain. Dalam media sosial, ideologi sempit ini boleh disebarkan melalui propaganda iaitu maklumat yang senaja direka untuk menimbulkan rasa takut, marah atau benci terhadap pihak lain. Akibatnya, pengguna media digital menjadi keliru dan mudah terpengaruh dengan naratif yang tidak benar. Apabila seseorang terus menerus terdedah kepada propaganda atau ideologi sempit, lama kelamaan mereka akan hilang rasa percaya terhadap masyarakat dan berasa putus asa. Gunungan yang terpinggir pula lebih mudah terpengaruh dengan ideologi radikal yang tersebar di internet yang membawa kepada pandangan ekstrim yang menolak keamanan dan menormalisasi kekerasan. Mari kita lakukan satu aktiviti refleksi bersama anak-anak. Ambil satu contoh perkongsian di media sosial yang anda rasa tidak sesuai dengan nilai budaya dan agama keluarga anda. Kemudian, bincangkan bersama anak-anak mengapa perkongsian itu bercanggah dengan prinsip keluarga aktiviti ini dapat membantu anak-anak memahami erti nilai, prinsip dan identiti diri di dunia digital. Teknologi digital hanyalah alat yang menentukan arah penggunaannya adalah manusia di sebaliknya. Sebagai ibu bapa, kita bertanggungjawab memastikan anak-anak membesar dengan pegangan agama yang kuat, pandangan yang seimbang dan hati yang penuh kasih terhadap sesama manusia. Dengan itu, mereka akan menjadi pengguna digital yang berakhlak dan berbudaya.